Saya perlu MRT sebab saya hargai masa saya. Saya perlu MRT sebab saya tak nak susah. Saya perlu MRT sebab stres cari parking. Saya perlu MRT sebab saya tidak suka saya memandu ketika hujan. Saya perlu MRT sebab boleh jarang saya bateratu. Saya perlu MRT sebab takut memandu waktu malam. Banyak sebab mengapa kita perlukan MRT. Layari MRTmyride.com.my dan sertai peraduan I Need MRT Because. Kongsikan mengapa anda perlukan MRT. Idea paling popular akan dijadikan iklan kami. Hadiah wang tunai juga menanti. Layari MRTmyride.com.my sekarang. Tetap look pada terma dan syarat.